Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, hari ini kita akan uh, bercerita sedikit berkaitan dengan satu topik yang sangat menarik iaitu matematik dan juga seni. Okey, untuk topik ini uh, kita akan uh, lihat apakah kaitan matematik dan juga seni. Okey, sebenarnya banyak uh, ...contoh-contoh di sekeliling kita yang berkait, uh, yang kita boleh lihat ciri-ciri seni yang ada. Okey, dan tapi tanpa kita sedar bahawa dalam uh, reka bentuk uh, ataupun bentuk-bentuk yang ada... ...contoh-contoh uh, yang ada di sekeliling kita itu ada sebenarnya kaitannya dengan matematik. Okey, sebenarnya matematik juga menghasilkan uh, membentuk suatu seni... Okey, dan uh, logo-logo yang ada di sekeliling kita itu pun sebenarnya ada kaitannya dengan seni dan juga matematik. Dan di sini saya perkenalkan seorang uh, Johannes Kepler iaitu ahli matematik dan astronomi Jerman yang telah membuat dokumentasi tentang kajian teselasi pada tahun 1619. Dan sebenarnya beliau telah menggunakan konsep teselasi ini untuk meneroka serta menjelaskan struktur emping salji. Okey, jadi apa sebenarnya sebenarnya yang kita akan belajar dalam topik ini? Okey, yang pertama kita akan lihat apakah uh, definisi bagi teselasi. Kita akan lihat kaitannya dengan transformasi, topik transformasi dan bagaimana dan ia akan membantu kamu untuk melaksanakan projek teselasi. Okey. So, okey. Apakah maksud teselasi? Teselasi ialah pola bagi suatu bentuk yang senantiasa berulang memenuhi suatu satah Tanpa ruang kosong, tak, tak ada ruang kosong langsung ataupun tiadanya pertindihan. Okey. Dan uh, uh, kenapa kita perlu belajar teselasi ini? Dia berkaitan dengan kemahiran matematik, okay? Dia relevan kepada situasi, situasi matematik sebenar. Menarik dan mencabar sebenarnya. Bersifat seni dekorasi dan ada elemen-elemen uh, semula jadi. Okey, kalau kita lihat contoh yang pertama ini merupakan segi tiga, uh, teselasi yang terdiri daripada segi tiga sama sisi. Okay. Segitiga sama sisi dan yang kedua tesselasi yang terdiri daripada rombus, yang ketiga adalah tesselasi yang terdiri daripada gabungan segi empat sama uh, dan oktagon sekata Okey, tentukan sama ada setiap yang berikut merupakan suatu tesselasi ataupun tidak. Okey, untuk menentukan sama ada bentuk uh, itu merupakan uh, satu tesselasi kita akan lihat apakah ciri-ciri tesselasi. Okey, kalau kita lihat yang pertama A dengan B ini uh, dia punya bentuk adalah berulang. Okey tiada pertindihan, tiada gap, tiada akan membentuk uh, tidak akan membentuk satu gap. Tapi kalau untuk C dengan D uh, coraknya nampak macam berulang. Tetapi uh, bila kita amati balik uh, adakah dia memenuhi ruang, adakah uh, adakah dia memenuhi satah, uh, polanya berulang. Okey dan Uh, dia tidak ada gap dan tiada pertindihan. Okay. So, kalau kita lihat ini adalah contoh-contoh teselasi yang kawan kamu kongsi. Okay, sebenarnya banyak. Okay, selain daripada mozet, bentuk uh, bingkai uh, gambar, uh, tikar getah. Uh, banyak contoh-contoh uh, teselasi yang ada di sekeliling kita. Okay. Jadi, kita kena lihat. Adakah dia merupakan satu corak? Corak yang berulang. Okey, mempunyai gaps ataupun tidak ataupun dia overlaps. Okey, overlap maksudnya dia ada dia berlakunya pertindihan. Okey, kalau kita lihat anak panah ini, dia berulang-ulang kan corak yang berulang. Begitu juga dengan contoh yang seterusnya ini. Okey, so kita lihat apakah jenis-jenis teselasi. Teselasi ada teselasi sekata, terdiri pada terselasi separa sekata dan juga terselasi tidak sekata. Terselasi sekata ini dia terdiri daripada segi tiga sama sisi, segi empat sama sisi dan juga heksagon sekata. Okey. Dan terselasi separa sekata dia akan mem akan membentuk satu saiklik ok siklik yang mana uh, tetap um, akan uh, perlu memenuhi ciri-ciri ataupun kriteria-kriteria bagi suatu tessalasi Okey, tapi tesselasi separa sekata ini dia uh, biasanya gabungan di antara segitiga sama sisi, segi empat sama sisi, dodecagon, heksagon dan juga oktagon. Okey, manakala yang ketiga ini adalah tesselasi tidak sekata, melibatkan poligon tidak sekata. Okey, sebenarnya kita boleh menamakan tesselasi, contoh ini merupakan contoh-contoh tesselasi tidak sekata. Okey, kalau kita lihat okey kita tengok di sini kita ambil uh, satu point kita kita lihat di sini kita akan nampak dia okey ambil satu point kita akan nampak ini segi tiga betul ini adalah heksagon so 3 6 3 6 so pola uh, corak ini akan berulang-ulang okey akan berulang-ulang 3 6 3 6 akan berulang, berulang seolah-olah dia kita copy copy paste balik okey begitu juga yang ini kita ambil satu point kita akan lihat 3336. Okey. Seterusnya yang ini kita ambil satu poin, kita akan nampak di sini kita akan ambil satu poin kita akan nampak 3 3 4, 4. okey seterusnya kita akan ambil satu poin lagi kita akan nampak uh, dia punya macam mana kita nak menamakan tesselasi ini iaitu 3, 3 3 3 4 4 dan Pola ini akan berulang-ulang. 3, 3, 3, 4, 4. Berulang-ulang-ulang. Okey. Okey, begitu seterusnya untuk contoh-contoh berikutnya. 3, 12, 12. 3, 4, 6, 4. Okay. 3, 4, 6, 4. Dan seterusnya 4, 6, 12. 4, 6, 12. 4 ini segi 4. Okey, 6 ini heksagon. Dan seterusnya sisi 12 dan empat uh, empat lapan. Okey, empat empat lapan. Okey. Okey, dan ini adalah contoh adalah tesilasi sekata. So, kita ambil satu poin, kita akan nampaklah. Ini melibatkan sisi empat kan? Empat, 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 empat. Okey, yang mana satu merupakan poligon yang berlakunya teselasi? Kalau kita lihat di sini, ini sebenarnya, uh, ini adalah semua contoh-contoh uh, regular poligon atau poligon sekata yang mempunyai su jumlah sudut pedalaman, okey dan mempunyai dan setiap sis, uh, bucu itu mempunyai uh, sudut, uh, nilai sudut masing-masing. Contoh segitiga jumlah sudut uh, satu jumlah sudut pedalaman bagi satu segitiga adalah 180 kan. So jumlah sudut bagi setiap bucu dia adalah 60 darjah. Okey, so poligon sekata manakah yang akan berlakunya terselasi? Okey. Segitiga, segi empat segi dan heksagon. Okey, yang pertama adalah Uh, uh, yang pertama adalah uh, segi tiga, segi empat dan heksagon sekata. Kerana apa? Kerana mempunyai bentuk uh, dan sisi yang sama. Okey, mengapa pentagon sekata tidak berlakunya teselasi pada satu sata? Okey, mengapa? Dan mengapa poligon sekata yang melebihi enam sisi tidak berlakunya teselasi pada sata? Dan adakah nonagon berlakunya teselasi? Tidak. Okey, Mengapa pola uh, poligon saja yang akan berlakunya teselasi. Okey, so kita uh, semua persoalan-persoalan ini akan uh, dijawab berdasarkan konsep teselasi. Teselasi ialah proses penyusunan bentuk berbeza dan apabila disusun bentuk-bentuknya akan berubah. Betul? Okey, so disebabkan itulah kenapa tesilasi ini dikaitkan dengan topik transformasi ataupun berlakunya transformation. Jadi bila kita susun bentuk itu, kita susun daripada segi empat kita susun dan uh, bentuk ini akan berubah-ubah. Okey, jadi dia akan berlakunya transformasi. Uh, itulah kaitannya ke tesilasi dengan transformasi punya topik. Okey, ciri-ciri tesilasi. Menutupi satah, Okay, dengan beberapa bentuk geometri yang saling tidak bertindih tiada gap dan dan membentuk jumlah sudut pedalaman 360 darjah okey bagi gabungan poligon pada suatu bucu okey bila kita susun-susun bentuk ini last kali kita ambil satu titik kita akan kira jumlah sudut dia jumlah dia adalah gabungan setiap bucu itu akan membentuk 360 penyusunan bentuk dengan cara semua bentuk sepadan, okay, semua bentuk tu fit together. Okay, tanpa berlakunya overlapping atau bertindih atau tiadanya gaps. Okay, contoh kita lihat di sini. Okay, ini adalah poligon sekata melibatkan sisi empat, segi tiga sama sisi dan juga um, hexagon um, sekata. So, bila kita tambah hasil, tambah dia adalah membentuk 360 darjah. Okey, kita dah tahu jumlah sudut perdalaman uh, sisi 4 dia 360. Tapi jumlah setiap sisi dia 90-90. Begitu juga segi 3. Gabungan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 3. 6 uh, segi 3 akan membentuk 360. Begitu juga dengan gabungan heksagon. 3 heksagon akan membentuk 360. So, ini adalah salah satu ciri kenapa dia membentuk satu terselasi. So, bentuk asas terselasi adalah Datangnya daripada tiga bentuk ini sahaja, Iaitu empat segi, uh, segi empat sama sisi, segi tiga sama sisi dan heksagon sekata. Okey, tapi kalau kita uh, meneroka kenapa pentagon tadi tidak membentuk, uh, tidak uh, berlakunya teselasi pada satu sat uh, satang. Bila kita susun tiga uh, tiga pentagon ini, bila kita tambahkan yang pertama dia akan membentuk apa? Gap, betul? Ada gap dan jumlah sudut dia tidak uh, kurang daripada 360. Begitu juga dengan 1 2 3 4 5 6 7 heptagon. Okey, heptagon pun sama. Heptagon uh, jumlah dia akan terbentuknya satu gap. Okey? Jadi, jumlah sudut pedalaman kurang atau lebih daripada 360 darjah ada uh, terbentuknya gap so dia tidak berlakunya teselasi. Okey so ini merupakan salah, uh, semua contoh di antara contoh-contoh teselasi yang kita boleh buat. Okey kalau kita lihat bentuk asal dia adalah segitiga sama sisi. Okey tapi bila kita ambil satu sisi dia kita kasih uh, seolah-olah kita buang kita tampal lah macam tu. Kita buang kita tampal. Okey dia boleh membentuk dan yang ini pula kita potong, kita potong di sisi dia, kita potong bahagian tepi ini Dan dia akan menjadi satu straight line, kita akan tampal balik di bahagian ini So inilah rangka asas bagaimana berbentuk, bentuknya terbentuknya terselasi tidak sekata yang dina, diberi nama sebagai flying fish Okey, begini. Um, ini pula contoh teselasi rolling star. Asal dia adalah segi tiga. Tapi bila kita buang satu segi tiga, kita tampal di luar. Kita buang, kita tampal. Kita rotate, rotate yang ini. Okey, dia akan membentuk satu rolling star. Dan ini merupakan salah satu contoh rangka asas dia adalah segi empat sama sisi. So kita kita buat belaku kita ambil, kita macam kita buang kita tampal kita buang kita tampal lah begitu. Okay. So begitu juga ini yang membentuk anak panah. Kalau kita lihat kawasan yang kita buang ini membentuk anak panah di tepi ini pun anak panah. So coraknya adalah berulang-ulang. Okey, corak ni berulang-ulang. Begitu juga, kita buang, kita potong, kita tampal. Kita potong, kita tampal. So, semua ini melibatkan proses translasi, pantulan dan juga putaran. Okey, dan salah satu contoh dia adalah uh, segi uh, bentuk ini kita uh, buat, uh, hasilkan, kita, uh, kita buatnya putaran kan, kita lakukan putaran. So, bila kita arrange balik semua ini satu segi tiga ini bila kita pusing-pusing dia okey yang penting dia membentuk jumlah sudut pedalaman 360 so tips dia kita gunakan segi empat sama sisi dan segi empat tepat okey kita cuba ambil dia sebagai satu rangka asas kita libatkan dengan putaran okey kenapa tesilasi berlaku bagi sisi empat okey kerana jumlah sudut pedalaman sisi empat adalah 360 darjah dan kita bila kita susun-susun kita potong-potong, tampal kita buat putaran, kita, um, so dia akan membentuk jumlah sudut pada 360 darjah. So contoh-contoh sisi empat quadri, uh, quadrilateral, okey, uh, rectangle, square, ni, rhombus, parallelogram, trapezium, dan juga uh, bentuk uh, lelayang, la okey? Okey, dan uh, ini merupakan salah satu contoh projek yang mana kita boleh cuba untuk membentuk reka, uh, reka bentuk tessalasi jenis asia. Kita just gunakan kadbod, kertas warna, gunting dan juga gam. Okey, dia melibatkan proses tampal Uh, tam, uh, gunting tampal Gunting tampal Kalau kita lihat di sini Rangka asas dia ada segi empat sama sisi Tapi kita ambil kita tampal Kita ambil kita tampal di luar Okey, Dan diulangi step, uh, step ini Berulang-ulang-ulang kali Dengan cara kita tampal balik Rangka asas itu Secara berulang So kita dah buat dulu Template asal dia So kita repeat again Repeat again sebanyak 17 kali di sini Dan uh, kita akan nampak Okay Okey, apakah yang akan membeza uh, membezakan teselasi biasa dengan teselasi Asia? Okey, teselasi jenis Asia. Okey, so uh, yang saya tunjuk sebelum tadi slide sebelum ini, uh, sebelumnya tu adalah teselasi uh, sekata. Sebab itu kita akan nampak teselasi sekata, tidak sekata. Okey. So, uh, untuk yang ini, uh, kita, uh, daripada contoh ini, bagaimana ka, uh, kamu boleh scan uh, QR code di sini kita akan liha, uh, lihat kelajuan animasi dia sama uh, berlakunya uh, putaran ataupun uh, apakah transformasi yang terlibat dalam uh, apa, uh, membentuk teselasi. Okey, yang pertama trans trans translasi, pantulan dan putaran yang terlibat. Okey. Transformasi isometri merupakan transformasi yang menghasilkan imej yang kongruen dengan objek. Okey. So, kalau kita lihat uh, di sini, uh, ini merupakan salah satu contoh translasi. Tapi apakah uh, transformasi yang yang terlibat? Kita boleh lihat di sini bagaimana uh, imej Q terbentuk daripada P. Hasil daripada uh, pantulan, putaran, okey, pantulan pada garis BC, putaran pada 60 darjah. Bagaimana uh, image R terbentuk daripada Q? Pantulan pada garis BD, okey, dan juga melibatkan putaran 60 darjah. Okey, bagaimana pula S ini me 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 menjadi image kepada P? Okey. So kita boleh lihat berlakunya pantulan pada garis AB atau putaran 60 darjah. So, uh, sebenarnya dalam membentuk trans teselasi ters, uh, sebenarnya berlakunya proses transformasi sama ada uh, translasi ke, pantulan ke ataupun putaran. Okey. So ini adalah contoh-contoh ah -contoh, uh, teselasi yang mana uh, a uh, dia hanyalah uh, kalau kita lihat di sini adalah uh, pola yang berulang-ulang. Okey? Okey, saya harap uh, itu sahaja uh, untuk hari ini. Sekian terima kasih.